Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min sharri ma sana'tu. Abu ulaka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمدٍ وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد الحمد لله Yang saya muliakan Tuan Pengusir Surau <coughs> Tuan Imam, Tuan Bilal, Ahli Jawatan Kuasa Tuan-tuan, puan-puan dirahmati oleh Allah sekalian Sama-sama kita mulakan dengan bacaan Ummul Kitab al fatihah <tuh> A'udzu <tuh> billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Alhamdulillah Alhamdulillah rahmati oleh Allah sekalian tidak ada ungkapan lain melainkan kita mulakan dengan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana pada pagi ini Allah memberikan kekuatan kepada saya dan kita semua. Yang paling penting sekali Allah masya ala Sayyidina Muhammad Allah masih lagi mengembalikan roh kita kepada kita sehingga pada pagi ini kita ditakdirkan dan diberikan kekuatan untuk kita melangkah ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Orang-orang yang sentiasa datang ke rumah Allah disebut dalam hadis Nabi Sallam adalah pasak-pasak Pasak masjid Pasak masjid ni maknanya Tunggak kekuatan Kesempurnaan masjid Mudah-mudahan kita semua Yang beribadah pada pagi ini Dengan alunan bacaan yang indah Daripada imam kita Kita dapat sentuhan Daripada ayat-ayat Allah subhanahu wa ta'ala Kita dapat sentuhan Daripada kalam Allah Yang akhirnya akan memberikan kebaikan Kepada diri kita Yang seterusnya akan menjadikan hati kita semakin baik dan juga semakin yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedang tidang tuan hadirin yang dirahmati oleh Allah sekalian. Pada pagi ini Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ini pertama kali saya datang subuh. Uh, biasanya saya datang Zuhur kan. Uh, hari datang subuh kita nak bincang tentang tadabbur kalamullah. Uh, kita nak melihat uh, tentang ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa Al-Imam Al-Ghazali Rahimahullah Ta'ala Anhu Menyatakan Orang yang baca Al-Quran Kita hari-hari baca Al-Quran tuan-tuan Saya baca Al-Quran Tuan-tuan baca Al-Quran kan <coughs> Allah Maksudnya Selamat Namun orang yang baca Al-Quran Dan tidak cuba untuk mentadabur ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala Maka dia adalah seperti Orang yang mencari batu permata Dalam kitab tu dipanggil Yakutul Ahmar Delima Merah dan lima merah tapi cari tepi tepi laut. Kan orang yang baca saja dia mengharapkan kelebihan al-Quran, dia mengharapkan pemahaman daripada al-Quran, daripada hikmah daripada al Quran tapi dia bacanya kan tidak cuba untuk belajar tentang isi kandungannya, tidak cuba untuk menggali tentang apa maksud di sebaliknya dan apa mafhum daripada ayat-ayat tersebut, maka dia adalah seperti orang yang mencari Uh, Delima merah tapi tepi pantai Boleh dapat lah Kalau rezeki kan uh, Tapi agak susah lah kan? Biasanya orang akan cari permata Ke dasar lautan Nah, uh. Sama juga kita pada pagi ni Bukanlah kita nak membincang dalam tapi kita cuba untuk memahami ayat-ayat Allah Subhanahu taala mudah-mudahan kita diberikan kefahaman dan akhirnya kita dapat uh, menjadi peringatan kepada diri saya khususnya dan kepada kita semua di antara perkataan yang banyak juga Allah sebut dalam Al-Quran ialah Allah masya Allah Muhammad perkataan balak dan balak balaun ataupun daripada perkataan bala ya balaan ha, iaitu yang bermaksud sebenarnya kalau bahasa Melayu balak ni memang perkara musibah lah hanya perkara yang kita suka kan tapi sebenarnya kalau dalam Al-Quran konteks balak ni bukanlah perkara yang tak suka saja. Bala ni boleh berupa kebaikan, boleh berupa perkara yang buruk. Maksudnya adalah bala dari segi bahasa senang mudahnya bahasa kita adalah ujian. Dalam al-Quran bala tu disebut sebagai uji ujian. Kataan lain seperti bala adalah fitnah. Dan fitnah bahasa Melayu kita adalah kita cerita ke orang tak yang tak betul bahasa orang kan kita memfitnah ni maknanya kita cerita sesuatu yang tidak dilakukan oleh seseorang kan ha tu fitnah tapi dalam al-Quran fitnah itu adalah juga adalah uji ujian kan ha, maknanya ha, fitnah dalam al-Quran boleh makna kafir kan boleh makna ujian ha, sebab apa al ashad al fitnah tu ada ulama menyatakan bahawa cerita fitnah di situ adalah bermakna kekufuran kan <tuh> jadi fitnah dan juga balak ni banyak disebutkan oleh Allah SWT dalam Al-Quran untuk memberikan peringatan. Sebab apa di antara tujuan tujuan uh, penurunan Al-Quran yang Imam Ghazali sebut dalam Jawahirul Quran. Jawahirul Quran disebutkan bahawasanya antaranya ialah untuk memberikan petunjuk kepada jalan yang lurus. Al-Quran ini juga adalah untuk memberikan petunjuk kepada jalan yang lurus. Jadi tuan-tuan dan -tuan, hadirin pada pagi ini kita nak mulakan dengan ayat-ayat tentang bala. Ini banyak saya akan mulakan sedikit demi sedikit untuk kita memahami konsep bala dalam al-Quran yang disebut sebagai kalau dalam tafsir itu disebut sebagai tafsir maudhu'i. Tapi saya bukan nak mentafsir hari ini, kita nak mentadabbur saja. Kan sebab saya bukan bukan pakar dalam tafsir. Kan <coughs> kita tadabbur untuk kita mengambil pengajar pengajaran. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ayat yang pertama tuan-tuan kalau tuan-tuan ada handphone ada Al-Quran boleh lihat pada ayat yang ketujuh surah Hud. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. وهو الذي خلق السماوات والارض في سته ايام وكان ارشه على الماء ليبلوكم ايكم احسن عملا ولئن قلت انكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين yang pertama tuan-tuan rahmatullahi Allah mensuruh ada Sayyidina Muhammad Allah jelaskan pertama di dalam Al-Quran diulang empat kali perkataan yang hampir sama ha, hampir sama cuma berubah domer saja berubah kanta ganti diri domir ni kata ganti diri iaitu perkataan liyab luakum ayyukum ahsanu amala dan yang pertama dalam surah hud ni kemudian yang kedua dalam surah uh, al-kahfi tapi ditubah ditukar domir liyab luhum ayyuhum ahsanu amala dalam surah al muq yang tuan-tuan baca tiap malam kan liyab ayat yang kedua Liya yabluwakum ayyukum ahsanu amala kan ha, tuan kenapa diulang-ulang Kerana supaya terlekat dalam minda kita ni tentang hakikat kehidupan dunia ha cuma berbeza konteks kan, tuan kalau kita lihat empat-empat ayat ni ha, berbeza konteks maksudnya ha, tentang apa yang disebutkan sebelumnya kan ha, walaupun ha, akhirnya adalah untuk menguji kalian siapakah yang terbaik amalan di antara kalian tapi konteks sebelumnya berbe berbeza-beza. Kan? Ha. Sebagai contoh yang ayat yang pertama, <coughs> Allah salli ala sayyidina Sebelum Allah ceritakan tentang untuk menguji kalian, siapakah di antara kalian yang terbaik amalannya? Allah ceritakan tentang zat Allah SWT dulu. Allah ceritakan tentang zat Allah. Allah bagi tahu wa huwal ladzi khalaqas <Susur> samawati wal ard. <Susur> Dialah yang telah menciptakan langit dan bumi dalam masa enam hari kalau itu enam hari ataupun enam masa wa kana arshuhu alal ma dan arasnya itu berada di atas air liya ba'luwakum untuk menguji kalian siapakah di antara kalian yang terbaik amalan amalannya antuan ah, tuan ah, ceritanya ayat yang pertama ni khusus kepada tentang keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala siapa yang terbaik keyakinan dia kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, sebab apa dalam al-Quran antara uh, antara maqasid al-Quran, antara tujuan turunnya al-Quran adalah untuk menjelaskan tentang uh, perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala, tentang zat Allah Subhanahu wa ta'ala, tentang sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kat sini Allah bagi tahu lu, kan? Sebab apa tuan-tuan, kalau kita belajar sains dulu tuan-tuan dekat sekolah kan, ha, semua alam ni tercipta na nature. Secara semula, semula jadi kan dengan kita belajar Mesopotamia apa dah kan dah tak ingat dah tuan-tuan lah dulu kan tapi sendiri Allah jelas al-Quran bagi tahu bahawasanya bukan terjadi dengan semula jadi tapi terjadi dengan ciptaan Allah Subhanahu wa taala dan kemudian dalam penciptaan ni Allah nak tengok siapakah yang terbaik amalannya tentang keyakinan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala Keyakinan ini adalah tentang bagaimana dia meyakini segala yang berlaku di atas muka bumi ini adalah tidak berlaku dengan secara semula jadi tapi juga adalah dengan kekuasaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Banyak ayat dalam al-Quran Allah ajak kita berfikir. Allah suruh kita merenung, Allah suruh kita melihat, Allah suruh kita perhatikan tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Contohnya Allah salli Muhammad. Dalam surah Luqman surah Luqman ayat 20. Allah Subhanahu taala mengatakan Alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati wal ard ma fis samawati wa fil ard Adakah kamu tidak memperhatikan tidakkah kamu memperhatikan bagaimana Allah menundukkan apa yang ada di langit dan juga apa yang ada di bumi semua Allah tundukkan untuk kita tuan-tuan. Kan -tuan. awan supaya hujan kita, kan supaya ada ada air. Allah tundukkan binatang kepada kita. Allah tundukkan segala apa matahari sentiasa ikut masa yang telah ditukan oleh Allah Subhanahu Taala. Tak cukup hanya apa yang ada kat bumi ni, tidak cukup apa yang ada di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala yang kita tak mampu memikirkannya dengan lebih lanjut. Allah kata wa asbara alaikum ni'amahu zahira wa dan juga Allah menyempurnakan kepada mereka kepada kalian apa dia nikmat-nikmatnya zahir dan batin Allah sempurnakan kepada kita nikmat zahir dan dan batin dengan disempurnakan segala nikmat sama ada yang di, keperluan batin kita ataupun keperluan zahir kita ini Allah Uh, menunjukkan Allah ajak kita perhatikan tentang nikmat-nikmat Allah SWT di situ adalah tentang kekuasaan Allah Subhanahu SWT jadi bila kita faham bahawasanya uh, segala apa yang ada di sisi kita ni apa yang ada di apa yang ada pada diri kita ini adalah merupakan nikmat-nikmat Allah Subhanahu SWT dan tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala maka Allah uji siapakah yang terbaik di antara mereka di antara kita ni yang terbaik amalannya iaitu yang terbaik dalam meyakini Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuan-tuan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, sebab apa tuan-tuan dengan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala maka kita telah mendatangkan hak yang pertama daripada Al-Quran iaitu kita telah mengenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kan? Kemudian dalam ayat yang lain, dalam ayat yang lain Allah Masalli ala sinawman. Allah nak ceritakan tentang sesuatu yang kita tak mampu, sesuatu yang di luar batasan manusia. Alam tara anna Allah yulijul nahar. Adakah mereka tidak memperhatikan bahawasanya Allah telah uh, memasukkan siang kepada malam, malam kepada kepada siang. Kan uh, Allah bagi tahu sebab apa siang malam ni bukan bukan kuasaan kita bukan di bawah uh, bukan di bawah uh, pengawasan kita. Kita hanya menjadikan perkara itu hanya berlaku silih berganti dan kita hanya menerima keadaan keadaan tersebut. Sehingga kan Allah SWT mengatakan wa min ayatihi manamukum bil lail di antara tanda-tanda kekuasaan Allah adalah tidur kalian pada waktu malam. Tidur kita, tuan-tuan. Mungkinlah tuan-tuan tadi dah set jam Allahumma salli ala sennah Muhammad. Saya pun dah set jam kan. Ha, sebab tadi hari ni saya biasa rumah kat Syalam ha, tapi hari ni balik Ampang kan. Ni set jamlah tuan kalau takut tak bangun tidur kan. Ha. Dah kita <coughs> dah janji dengan orang tak bangun tidur kan. Ha, sebab apa antara antara ujian kita juga sebagai asatizah kadang-kadang penat sangat malam tidur subuh tak bangun. Maksudnya tak bangun, tak bangun nak pergi kuliah kan. Ha, tuan, ada juga kan kadang, kadang kan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. <coughs> Alhamdulillah bangun. <coughs> Dan kita semua mungkin telah merancang. Ha, saya besok pagi nak pergi kan ha, surau. Allahumma salli ala sayyidina Tapi tuan-tuan kita tak mampu buat apa-apa kecuali bila Allah balikkan roh kita baru kita akan bangun. Walaupun kita dah set jam tapi kalau roh tak balik maka kita tak mampu buat apa-apa. Ketika itu itulah yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lepas dah ada roh barulah kita boleh pilih nak bangun ke tidur balik. Kan? Ha, ada yang bangun terus tahajud, ada yang tidur balik dan juga ada yang sampai siang pun tak bangun-bangun. Kan? Ha, ha, kesiangan kan. Allah mesti adalah sinamat. Jadi ini adalah pasal jadi kita buat akhirnya dan kemudian juga Allah juga fikir bagi kita fikir dalam Al-Quran ayat Al-Quran. Allah bagi tahu bahawasanya segala apa yang ada di langit dan bumi ini adalah milik Allah SWT. Kemudian Allah bagi tahu ya habu wa ya habu Allah bagi sesiapa yang dikehendaki lelaki, Allah bagi siapa yang dikehendaki perempuan. Apa bukan bukan di bawah kekuasaan kita. Nak anak lelaki nak anak perempuan itu memang keinginan kita kan? Ha, macam saya Allah SWT selamat Anak empat orang Tiga lelaki Seorang perempuan kan? Pertama lelaki Kedua perempuan Ketiga lelaki Keempat nak perempuan lah kan? Nak perempuan ha, Sebab pun nak selang-selang bunga orang kata kan ha, Tapi tengok-tengok lelaki ke, kan ha, Sebab apa bukan kekuasaan kita Allah suruh kita fikir Nak ceritanya Allah nak bagi kita fikir tentang Bahawasanya alam ini Yang kita duduk ni ada yang mengaturnya yakni satu zat Allah Subhanahu wa taala tuan, tuan bukan hanya diatur kita tapi diperhatikan kita dilihat kita dan juga dicukupkan apa segala keperluan keperluan kita tuan-tuan ya tuan-tuan rahmatullah maknanya alam ni penciptaan alam ini bukan hanya setakat tempat untuk kita duduk bukan hanya setakat tempat untuk kita mencari nafkah untuk kita hidup tapi juga adalah sebagai satu ujian daripada Allah Subhanahu wa taala

Heeh. Uh ah -uh. di sini menyatakan bahawa ada di saya. Okey okey. Heeh. Okey okey. Dan ada ayat menyatakan Heeh. boleh bapa-bapa. Heeh. Okey. Macam berbeza. Heeh. Okey. Heeh. Okey okey. Baik. Baik. Baik, Allahumma salli ala sinamat. guys. Okay. sebabkan ada pertanyaan, jadi kita stop dulu tuan dan nah, kita balik pada pertanyaan. Allahumma salli. Jadi pertanyaannya tuan-tuan, dalam ayat ini disebutkan wa kana arsyuhu al-ma. Sebenarnya saya tidak ingin menjelaskan detail sebab apa bila ayat al-Quran saja maka kita yakin tentang ayat-ayatnya. Tapi yang bila tadabbur itu adalah sebenarnya mengaitkan ayat tersebut kepada diri kita. Kan? Ha, jadi bukan kita nak bahas detail. Tapi saya buatkan ada pertanyaan, saya kena jelaskan juga lah. Tuan-tuan kan, ha, Allah SWT. Maksudnya, maksudnya tadabur ni, bila lepas baca tu, maknanya kita dapat sesuatu untuk kita amalkan dan juga kita gunakan dalam kehidupan kehidupan kita. Kan? <tarp> ha. <inhale> jadi dalam ayat ini sebutkan bahasanya wakana arsyuhul ma kalau tuan-tuan rujuk dalam kitab tafsir Ibnu Kathir ada didadang, didatangkan beberapa hadis yang menguatkan bahawasanya arasy Allah itu di atas di atas air. Dan disebutkan dalam satu hadis kanallahu qabla kulli syai Allah itu sebelum sesuatu sebelum adanya sesuatu dan kemudian wakana arsyu al -ma. Jadi arasynya di atas di atas air. Kemudian ayat hadis yang lain juga disebutkan bahawasanya wakana arsyu al yaitu uh, adanya arasy Allah itu di atas air dan juga Allah telah menuliskan segala sesuatu sebelum menciptakan menciptakan sesuatu. Eh ya, tuan, jadi bila kita nak uh, macam tuan Haji apa tuan Haji kata Datuk eh. Datuk ke tuan Haji? Haji. Allahumma salli salam. Jadi bila kita nak uh, maknanya kita satu meyakini bahawasanya apa yang dibawa al-Quran itu adalah arasy Allah di atas air tapi kita tidak mampu untuk uh, mengetahui bagaimana keadaan tersebut. Kan sebab apa di luar uh, akal kita. Di luar kemampuan kemampuan kita. Kita hanya meyakini arasy Allah itu di atas atas air. Tak perlu membayangkan oh macam ni bentuk dia atas air tak perlu. Kan tuan -tuan. Oh. Kemudian tentang hadis yang satu lagi hadis, uh, uh, Tuan Haji kata tentang uh, arasy Allah di atas uh, ayat Quran. Ha. Uh. Bila ayat Quran mengatakan tentang uh, apa arasy Allah itu di atas uh, di atas dipukul oleh beberapa malaikat. Okey. Allahumma <coughs> salli ala sayyidina Muhammad. Bila bagaimana kita nak menggabungkan kan? Uh, sebab apa memang dalam uh, disebutkan bahawasanya malaikat yang memikul arasy itu sentiasa bertasbih. Satu subhanallah, satu sudut alhamdulillah, satu sudut la ilaha illallah, satu sudut Allahu akbar. Kan? Kalau dia tak berzikir je, maka dia akan uh, tidak mampu untuk memikul arasy Allah Subhanahu wa taala. Itu yang yang disebutkan kan. Lagi bagaimana nak Menggabungkan ni, kan satu di atas air, satu di atas uh, bahu malaikat dipikul oleh bahu bahu malaikat, kan, tuan. Ha, jadi ini adalah perkara yang memang di luar kemampuan akal kita, kan, ha, tuan. Ha, saya pun nak jelaskan, saya tak mampu untuk menjelaskan, tapi apa yang boleh kita katakan tidak mustahil Bahawasanya, arash Allah itu di atas air dalam keadaan dipikul oleh malaikat, dipikul oleh malaikat kan tapi saya tak boleh gambarkan bagaimana kerana ini adalah bukan tentang perkara-perkara ghaibiat -perkara ataupun perkara samiat yang aa, merupakan perkara-perkara yang waib kan Allahu a'lam saya tak berani nak menjawab tuan haji kerana adalah itu adalah perkara yang di luar kemampuan saya kan dan yang, yang hadis jelaskan hanya mengatakan bahawa sesunya arasy Allah di atas air kemudian arasy Allah juga Dijelaskan dipikul oleh malaikat bagaimana keadaannya saya tak tak berani jawab Wallahu a'lam. Jadi <tuh> balik kepada uh, perbincangan kita bahawasanya apa yang ada di langit yang kita lihat di bumi ini adalah merupakan suatu ujian untuk kita semua siapakah yang terbaik amalannya uh, dalam kita melakukan ataupun dalam kita menggunakan nikmat-nikmat yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi pertama Allah uji tentang keyakinan kita tentang zat Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa tuan-tuan? Akhir zaman ni kita tengok Allah Muslimat mungkin di sekeliling kita dan banyak banyak di kalangan kita bahawasanya ramai di kalangan kita yang mempersoalkan tentang kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Bukan kita lah, mungkin di kalangan sahabat kita, mungkin di kalangan orang-orang dekat dengan kita memper mempertikaikan kewujudan Allah Subhanahu Wataala sehingga lebih mempercayai tentang teori sains. Kan? Dan kadang-kadang kita nak tunggu ada teori sains baru nak percaya tentang apa yang ada dalam Al-Quran. Al -Quran. kan? Oh, sains kata macam ni, oh bau betul. betul lah. Tak, tak, perlu. Kita bila sebut kita sebagai orang yang beriman kepada Al-Quran, beriman kepada kitab Allah SWT, kita beriman saja kepada Al-Quran dan kemudian kalau ada teori sains, maknanya Allah tunjukkan kekuasaan Allah SWT kan bukan kita samakan teori sains dengan al-Quran tapi Allah tunjukkan kepada manusia bagaimana apa yang Allah sebutkan itu memang adalah memang adalah perkara yang benar-benar berlaku dan juga menunjukkan tentang kebenaran al-Quran kan bukan kita menunggu teori sains baru kita nak membenarkan al-Quran kita sebagai orang yang beriman beriman kepada al-Quran dan kita beriman kepada ayat-ayat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan jadi tuan-tuan rahmat Maknanya kita kena faham Bahawasanya apa sekeliling kita ini Yang pertama adalah Allah nak uji kita Sejauh mana kita Sejauh mana siapakah yang terbaik Amalannya terhadap Tentang kekuasaan Ataupun ayat-ayat Allah subhanahu wa ta'ala kan? Allah masalli Allah, sayyidina Muhammad Sebab tu kita lihat Allah masalli orang yang yakin kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kan yang yakin kepada Allah Subhanahu Wa Taala mereka akan mereka akan, aa, mereka akan berusaha bersungguh-sungguh mereka akan berusaha bersungguh-sungguh untuk menjaga keyakinan mereka menjaga keimanan mereka untuk memastikan mereka tidak tersalah dalam perkara yang, di, yang dilakukan kemudian ayat yang kedua Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ayat yang kedua dalam konteks yang sama iaitu surah al-kahfi surah al-kahfi iaitu surah Al kahfi juga ayat yang ke Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ayat yang ketujuh kan Allah Subhanahu wa taala mengatakan inna ja'alna inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Dan Allah Subhanahu wa taala mengatakan bahwasanya kami menjadikan apa kami menjadikan apa yang ada di atas bumi sebagai perhiasan baginya. Yang ini perhiasan bagi bumi. Untuk menguji mereka, yang ini manusia lah. Dan sebab apa Al-Quran ni memang untuk manusia Diturunkan kepada manusia dan juga jin Dan <coughs> Lina beluahum ayuhum ahsanu amala Untuk kami menguji mereka Siapakah di antara mereka yang terbaik amalan amalannya Tuan-tuan rahmati oleh Allah sekalian Bahawasanya dalam kehidupan kita ni Allah kurniakan kita berbagai nikmat Dan Allah kurniakan kita berbagai, berbagai nikmat Tapi nikmat itu bukanlah sia-sia. Dan -sia. afahsibtum annama khalaqnakum abatha? Adakah kamu menyangka bahawa kami menjadikan kamu sia-sia? Tidak. Bahawasanya apa yang Allah kurniakan kepada kita, Allah nak tengok siapakah yang terbaik amalannya. Siapakah yang yang terbaik amalannya dalam menggunakan nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Contoh. Sehinggakan disebutkan dalam secara khususnya innama amwalukum wa auladukum fitnah sesungguhnya bahawasanya harta dan juga anak-anak kalian adalah fit fitnah kan jadi apa yang ada pada kita kita ada yang ber, ada berpangkat tinggi ada yang ada hartanya banyak ada yang ada keluarganya bahagia ada yang dikurniakan dengan kesusahan dengan kemiskinan maka semua ini adalah merupakan apa yang diciptakan oleh Allah SWT sebagai perhiasan di atas muka muka bumi. Kan? Tuan, tuan kalau semuanya kaya, kehidupan tak cantik tuan. -tuan. Semuanya orang kaya je kan. Tak ada orang miskin langsung. Tak cantik kehidupan kita. Semuanya orang bahagia je kan. Kan? Ha, tuan, tuan Maka kehidupan kita tak seronok. Kan? Ha. Semuanya orang yang berjaya je, tak ada orang yang gagal. Tak seronok kehidupan kita. Sebab tu tuan-tuan kita lihat kehidupan ni berbeza dengan sekolah. Sekolah dia mengajar untuk menghadapi ujian ataupun untuk menghadapi peperiksaan. Tapi kehidupan apa? Allah bagi ujian untuk mendapat pengajaran. Ha, itu beza. Dan kalau sekolah, kita pergi belajar, kita dengar cakap cikgu, kita dengar pengajaran cikgu untuk menghadapi periksa. Satu masa ada periksa. Ha, tapi kehidupan lain, Allah uji, lepas tu dapat pengajaran. Wah, oh, aku ingat dulu macam mana aku kena tipu. Aku ingat dulu macam mana Peristiwa menimpa aku Aku ingat dulu Macam mana Macam mana bisnes aku jatuh Aku ingat dulu Macam mana Aku gagal Jadi pengajar Pengajaran Yang akhirnya Daripada ujian tersebut Kita mendapat Satu panduan Satu pengalaman Satu ilmu Untuk kita memperbaiki Memperbaiki Sebab itulah dikatakan banyak Bosnya kegagalan itu adalah bukan Satu uh, Kegagalan itu bukan satu uh, kegagalan tapi adalah merupakan kadang-kadang satu permulaan untuk kita berjaya. Tuan, sebab tu Allah SWT mengatakan wa min a, wa min a, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Kan? Allah jadikan kita laki dan perempuan, kan? Kemudian jadikan ber bersuku-suku, berbangsa-bangsa, kan? Untuk kita saling kenal mengenal. Ini adalah satu ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Perhiasan dunia depan atas atas muka bumi ini perhiasan dunia semua. Yang miskin juga perhiasan dunia Yang susah juga adalah perhiasan dunia Yang kaya pun perhiasan dunia Ada fungsi masing-masing Tapi yang masalahnya Bila kita tak faham ha, Itu masalah kan ha, Bila tak faham, tak faham Allah bagi pangkat Dia ingat dia mulia kan? Ha, dia ingat dia, dia, mulia di sisi Allah Kan Allah sebut fa insanu idza mabtalahu maka adapun manusia apabila dikudikan ujian oleh Allah SWT idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu lalu Allah muliakan dia wa na'amahu dan Allah kurniakan nikmat yang banyak kepada dia kemudian dia kata apa fa yaqulu rabbi akraman ini pun ayat balak juga Alat ujian maka dia kata apa tuhanku telah memuliakan aku ini pada pandangan manusia pada pandangan manusia kemudian Allah bagi tahu juga wa amma idza mabtalahu faqadar alaihi rizqahu fa yaqulu dan satu ketika pula bila diuji oleh Allah mana disempitkan rezekinya maka dia kata tuhanku telah menghina aku ini tidak bukan demi demikian kerana Allah telah jelaskan dalam al-Quran inna akramakum indallahi atqakum sesungguhnya semulia-mulia kalian adalah yang paling bertakwa kepada yang paling bertakwa di antara di antara kalian Allah maksudnya adalah seni Muhammad tuan masih ingat Bagaimana kisah Uwais Al-Qurni kan? Uwais Al-Qurni Allah tak bagikan kekayaan kepada dia Allah tak berikan uh, Harta kepadanya Allah tidak berikan pangkat kepadanya Tapi tuan-tuan Rasulullah sendiri sebut Kalau kamu berjumpa kepada sahabat ni Nabi sahabat Sahabat ni adalah orang yang kemulia Yang mulia selepas Nabi SAW Tapi Nabi pesan kepada sahabat Katakan kalau kamu jumpa dengan Uais Al-Qarni, tolong minta kepadanya doa supaya kamu diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Padahal sahabat Nabi ada yang dijamin syurga. Yang pergi cari pula dua sahabat yang cukup dekat dengan Nabi yaitu Sayyidina Umar Al-Khattab dan juga Sayyidina Ali. Termasuk sahabat yang 10 orang yang dijamin syurga. Oton, bayangkan. Padahal itu sahabat-sahabat Nabi. Kenapa? kerana kemuliaan bukan terletak kepada banyaknya dunia ataupun tingginya pangkat ataupun tingginya kedudukan kita di dunia tapi adalah bagaimana kita mampu menjaga segala apa yang diperintahkan oleh Allah dan menjaga apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu taala. Jadi bila kita faham segala apa yang ada di atas muka bumi ini adalah perhiasan dunia saja. Perhiasan dunia. Jadi kita tidak mudah untuk meremehkan orang lain. Kita tak mudah untuk merendahkan orang lain. Tak mudah untuk kita apatah lagi sampai mengutuk, mengeji, menghina Allah, Akbar, kan? Ha. kan dalam sekarang ni kalau dengan adanya media sosial ni tuan-tuan, kalau tu kita baca masya-Allah, kan. Orang dah tak jaga dah. Lidah tak jaga dah, jari tak jaga. Apa nak cakap cakap je kan. Ha. Perkataan main cakap je kan. Ha. Tak fikir dah. Sedangkan yang ini kekal. Kalau kita cakap, kawan kita je dengar yang tahu kawan kita je dia lupa-lupalah. Tapi kalau ni tuan-tuan kekal mungkin keluar balik tahun tuan Mungkin keluar balik 10 tahun akan datang. Mungkin keluar balik buat apa-apa kekal benda ni. Kan? Berbanyak beberapa, beberapa kali kita lihat perkara yang telah berlaku tahun lepas diulang balik viral tahun ni. Diulang balik pada tahun tahun ni. Ada yang 10 tahun lepas diulang balik pada tahun ni. Kan tuan-tuan. Kenapa benda ni ke kal sebab tu kita kena kena berhati-hati kan <tuh> apatah lagi ia melibatkan hubungan kita dengan sesama manusia dan juga hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan, itu kita kena pastikan ingat ni bila kita tahu bagaimana batu kita belajar tentang cara-cara kehidupan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kenapa bagindalah yang terbaik dalam uh, dalam bermuamalah dengan dengan dunia dan juga kepada orang sekelilingnya. Sehingga kan ada sahabat Nabi bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, siapakah yang kau paling yang kau paling sayang?" Rasulullah sebut sekian. "Siapakah lagi?" Sekian. Sampai dia kata, "Aku tak tanya lagi dah." Sebab apa? Ramai sangat. Rupa-rupanya dia ingat selama ni Nabi perhatikan dia, dia ingat dialah yang paling Nabi sayang. Tuan-tuan. tidak? -tuan. -tuan? Itulah bagaimana baginda Nabi Sallam uh, menjadikan Um, bermuamalat dengan dengan orang-orang sekelilingnya tuan-tuan. Bagi tuan-tuan rahmati oleh Allah sekalian, kita diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala di atas muka bumi ini. Jadi semuanya kita diuji. Saya diuji, tuan-tuan diuji, kita semua diuji, tidak ada satu pun yang terlepas daripada ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Sama ada baik ataupun buruk, Maka itu semua adalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bagaimanakah untuk kita uh, menghadapi keadaan ini? Maka sudah pastilah kita kena kuatkan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kesilapannya? Kesilapan banyak kita adalah kerana dhafil basirah. Lemahnya keimanan kita. Lemahnya iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Lemahnya yang kedua, lemahnya pemahaman kita terhadap hakikat kehidupan sebagaimana yang digambarkan oleh Allah dalam Al-Quran dan juga hadis baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan, sebab itu perlunya kita untuk mentadabur mudah-mudahan akhirnya menjadi peringatan khusus untuk saya sendiri dan juga untuk untuk kita semua kan. Jadi kita kena ingat Allah Masalli Allah Allah sendiri sebut Inna Jaalna Ma Alal Aldi Zina kan? Sebagai perhiasan dunia, tuan. -tuan. Perhiasan untuk mengindahkan kehidupan dunia kan. Pagi-pagi ha. kita tengok eh? Ya? Allah SWT selamat saya kalau pagi-pagi tak tahulah dekat section 9 ni kan. Ha. dekat tempat rumah saya ni. Bila saya nak sembahyang subuh. Kita tengok. Orang kutip sampah. Time tu lah orang kutip sampah. Kita pun kata kesiannya dia. Bila dia sembahyang subuh. Sebab kita tahu ya? Yang angkat tu memang sama orang Muslim juga. Ha. kan kita pun fikir juga bila dia nak sembahyang subuh bila masa dia dengan pakaian pakaian kotor mungkin lepas ni nak bekerja ke tempat lain pula kan tapi kita alhamdulillah ya Allah Allah kurniakan kita rezeki yang lebih baik daripada dia bagi ujian kepada kita kan tuan-tuan dia bagi salam dulu kan tak sempat bagi salam assalamualaikum oh, dia tengah angkat apa tu assalamualaikum tuan-tuan ha, ha dalam mana maknanya dia masih lagi ada dalam dirinya tapi kerana kekangan kehidupan kan tuan-tuan. Dan kita yakin mungkin dia juga um, mampu melaksanakan perintah Allah SWT. mungkin tapi tidak sempurna sebagaimana orang-orang yang diberikan kelapangan oleh Allah Subhanahuwataala. Tuan-tuan. Baru tuan-tuan cantik Allah jadikan berbeza-beza kita dengan pasangan berbeza-beza dan pemakan macam pemikiran kan. Ha, maka semuanya adalah perhiasan-perhiasan dunia untuk menghiasi dunia supaya kehidupan dunia ni adalah tidak straight je. Ha, tidak satu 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 apa satu keadaan je kan. Ha, dia jadikan berbagai, berbagai berbagai keadaan. Dan kita pun mendapat pengajar pengajaran. Dapat kebaikan dan juga ha, kita juga mendapat peluang untuk melakukan sesuatu kebaikan kerana Allah Subhanahu wa taala. <coughs> kan tuan, tuan. Kalau semua kaya saja tuan-tuan, macam mana kita bayar zakat? Kan? Ha, tak ada tak payah bayar zakat lah. Dan sebab apa macam zaman yang kita sebut zaman emas zaman khalifah Umar bin Abdul Aziz sampai zakat pun tak ada lah orang nak terima zakat kan eh, tuan ha, tapi sekejap je lah kan eh, eh. kalau semuanya Allahumma salli ala semua sehat je kesian doktor tuan-tuan tak ada orang ke klinik kan eh, eh. walaupun kita tengok sekarang ni eh, dekat hospital ataupun pusat kesihatan beratur beratur tuan-tuan sampai kadang-kadang saya kalau hantar mak tu. saya pukul 7 dah gerak dah kan eh, eh. padahal Pemeriksaan tu pukul 8 buka. Pukul 7 juga. Lah. Apa nak nak pastikan dapat nombor nombor awal kan. Perhiasan. Jadi kita tengok. Jadi dengan demikian maka kita boleh um, set minda kita supaya apa? Supaya kita lebih berfikiran terbuka dan yang paling penting sekali kita cuba untuk uh, menanamkan dalam minda kita ini bahawasanya tidak ada satu pun yang Allah jadikan sia-sia. Dengan demikian kita tak akan hina orang. Kita tak akan rendahkan orang kita akan remehkan orang dan kita apatah lagi sampai kita bersikap sombong terhadap orang orang lain kan nah itu yang paling yang paling penting sekali tuan-tuan Allahumma -tuan. salli ala sayyidina Muhammad dan yang terakhir tuan-tuan rahmati oleh Allah sekalian kita lihat surah al-mu'minun lah, tuan-tuan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad surah al-mu'minun yang Allah sendiri sebut Eh nah, tadi kita dah bincang tentang keadaan di atas muka bumi. Yang satu tentang Allah Subhanahuwataala, Di atas muka bumi Allah dan yang ketiga yang terakhir pada pagi ini Allah bersallat ala Nabi Muhammad kita baca hari-hari. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Zat dia zat yang telah menjadikan mati dan hidup. Dan menjadikan mati dan hidup untuk menguji kalian siapakah yang terbaik amalannya. Nonton, Allah jadikan mati dan hidup. Dan kita pun telah melihat akan rakan kita kan sahabat-sahabat kita, mungkin keluarga kita yang silih berganti, yang meninggal kan nonton. ada yang umurnya panjang, ada umurnya pendek kan nonton. Tuan -tuan. Maka tuan-tuan, di sini nak ceritakan tentang umur. Uh, umur umur kita adalah juga merupakan ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala siapakah yang terbaik menggunakan umur siapakah yang terbaik menggunakan masa selama di dunia ini kerana Allah Subhanahu Wa Taala kan tuan-tuan waktu tuan-tuan bukan cerita tentang banyak amal siapa yang terbaik yang terbaik kerana ada orang banyak amal tapi dalam keadaan dia riak dalam keadaan dia uh, menunjukkan kepada orang lain dalam keadaan dia ujub dalam keadaan dia sum'ah memperdengarkan amalannya kepada orang lain batu Allah kata ahsanu amala disebutkan oleh para ulama ahsanu amala ini adalah yang uh, paling tepat dengan uh, Kendak kehendak Allah dan juga mengikuti sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam kata apa sebaik-baik kalian ialah Seba yang paling panjang umurnya Dan baik amalnya Panjang umurnya dan baik amalnya kan? Dan seburuk-buruk kalian adalah Panjang umurnya Sikit pula amal, amalnya kan? Dia panjang umur Tapi sikit amalnya Tuan-tuan jangan bayangkan siapa-siapa Kan kan? tuan-tuan bayangkan siapa tu bahaya ni kan. Ha, pergi bayang online pula kan. Tak ada buat Al-Quran ni tengok diri kita. Jangan tengok orang lain. Oh, ini tengok orang lain dah. Oh, panjang umur dia ni kan. jangan tuan-tuan. Ha, itu itu bukan tuju, tujuan. Kan? itu dah jadi buruk sangka dah kan. Ha, antara ciri-ciri orang yang sombong ni dia buruk sangka. Susah nak bersaing, bersaing sangka pada manusia susah. Kan? Ha, ini tuan. Ha, kena. Itu ada disebutkan oleh ulama' Ummul Amrad ibu kepada segala penyakit adalah sombong. Ha, ha. dia susah nak buat sangka kepada eh, nak baik sangka kepada manusia. Ha, tengok manusia je, ah ha, buruk sangka. Tengok manusia je buruk sangka. Allah Akbar. Ni nak uzubil, nak uzubillah kan tuan-tuan. sebenarnya tidak ada yang sia-sia. Tidak ada yang sia-sia. Allah jadikan itu sebagai pengajaran kepada kita, mana yang buruk tu kita jauhkan, mana yang baik tu kita contohi. Dan ha, tuan-tuan. Allahumma salli ala sayyidina Sebenarnya yang diuji kita yang diuji kita dan kita bagaimana kita nak menanggapi sesuatu yang berlaku di hadapan kita bagaimana kita nak uh, nak menghadapi keadaan situasi yang berlaku di hadapan kita sama ada kita ingat Allah ataupun kita mencel ataupun kita melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebab tu pilihan kita dua je dan pilihan kita ni menentukan sama ada selangkah ke syurga ataupun selangkah ke neraka Nah, kita kena kena berhati-hati. Oh, tuan Jadi umur kita ni kita sebut dah. Imam Ghazali sebut umur ni adalah modal. Mo? Modal kita. Ha, kalau siapa yang gunakan modal dengan cukup baik, ha, maka dia termasuk golongan yang terbaik amalan -am, ni di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kan? Ha, oh, tuan dirahmati oleh Allah sekalian. Umur kita ni kita tak tahu. Kan? Ha. kita tak tahu bagaimana berapa banyak umur kita dan juga tak tahu di manakah kita akan dihabiskan umur kita dan baga dan bagaimanakah keadaan kita bila kita kita mati. Sebab tu tuan-tuan hidup dan mati ni adalah sebagai satu tanda bagaimana Allah nak menguji siapakah yang terbaik amalannya. Dan <coughs> Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu tuan-tuan rahmati oleh Allah sekalian <coughs> bagaimana umur yang kita ada ni ada yang panjang kan. Ada yang pendek tapi banyak manfaat kan. Ada yang pendek tapi banyak banyak manfaat. Tengok ulama-ulama dahulu. Mereka umurnya tidak panjang. Imam, Imam Syafi'i contohnya. Allah SWT Allah Sampai sekarang kita tak pernah jumpa pun. Tak pernah tahu muka dia pun. Tapi kita contohi bagaimana ibadah dia. Bagaimana istihad dia. Bagaimana bagaimana hukum-hukum yang dikeluarkannya kita ikuti. Bahkan disebut sebagai mazhab Syafi'i. Di negara kita lah tuan. Dan negara-negara yang mengikuti seperti Indonesia. Dan juga negara-negara di Asia. <coughs> kita tak kenal dia kan lahir tahun 150 hijrah wafat tahun 204 hanya 54 tahun dikuranglah kan ah, tapi namanya sampai beribu tahun kan namanya sampai beribu beribu tahun kan panjangnya umur dia kan ha ah, tuan-tuan ha ah, jangan ceritalah kalau ulama-ulama puji Imam Syafi'i jangan ceritalah tuan ha ah, dalam kitab-kitab dipuji tentang kehebatan Uh, Imam Ash-Shafi'i dan kemudian Imam Nawawi lagi kemudian Imam Ibn Hajar Al-Asqalani Imam, uh, Imam Bukhari ulama -ulama ini ulama-ulama ni kerana umur mereka pendek tapi mereka manfaatkan dengan sebaik-baik-baiknya tuan-tuan kita tuan-tuan Allah Masalli Allah Selamat Wallahu a'lam. Sebab apa saya pun tak tahu. Yang tahu kita sendiri. Yang boleh muhasabah kita sendiri. Duduk seorang-seorang kan. Kita pinggir, ya Allah, banyak umur aku ya Allah. Sebab tu Allah ni suka kita duduk seorang-seorang kita mengadu pada Allah. Kita duduk seorang-seorang bangun awal pagi kita sebut ya Allah, ya Allah. Ingat kita. Kan apa bila kita buat kita seru nama Allah ataupun kita berzikir kepada Allah sebenarnya ia menguatkan lagi permohonan kita kepada Allah SWT. Kan tuan-tuan. Kadang-kadang kita berdoa minta maaf tuan-tuan Allah mesti -tuan. sembah. Kita semua berdoa tanda tangan. Tapi hati melayang. Tapi kalau kita kadang berzikir, Astaghfirullah nanti. Tak minta pun tapi dalam hati kata-kata, ya Allah, aku ada hajat ya Allah, aku ada apa ya Allah. Ha, ini lebih lebih kadang-kadang lebih cepat daripada kita berdoa. Kan? Ah ha, apatah lagi kalau tak faham kan. Ha, kita baca doa tapi tak faham, ha? Itu lagi susah kan? Ha, sebab tu ulama dia berzikirnya ribu-ribu. Kan? Ha, kerana dengan zikir itu hatinya hidup. Hati hidup dia berdoa Sambil berzikir dia berdoa kepada Allah Ya Allah banyak dosa dah Ya Allah Ya Allah banyak dah perkara sia-sia Ya Allah kan ha, uh, tuan. Itu akhirnya kita akan sedar Dan juga kita akan uh, memperbaiki segala amalan kita Tuan-tuan rahmati oleh Allah wa sekalian Sebab tu umur ni penting Umur ni penting untuk sama-sama kita jaga umur kita Kerana tuan-tuan Kalau kita sia-siakan kita akan menyesal dan kita akan akan menyesal. Dan kita tahu dah Allah salli ala Muhammad. Maklum dah bahawasanya kata uh, Imam Ali radhiyallahu anhu katanya annia annasu niyamun iaitu manusia ni tidur. Manusia ni ti, tidur. Fa idza matu apabila dia mati intabahu barulah dia bah, bangun. Baru dia sedar. Eh, betul lah dulu. Allah itu memang ada. Azab kubur tu ada azab padang mahsyar tu ada neraka tu ada akhirat tu ada baru dibangun kan sekarang ni masih lagi tidur kan ha, kecuali orang-orang yang diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sehingga dia dapat meng, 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 menggunakan apa yang dikurniakan oleh Allah dengan cara sebaik-baik baiknya tuan, tuan sebab tu tuan-tuan dirahmati oleh Allah sekalian kita Allah berikan dan kita bersyukur kerana kita umat Nabi Muhammad SAW Allah masslessni ala سيدنا Muhammad Kenapa umat Nabi ni buat amalan sikit dapat banyak? Amalan ni sikit tapi dapat banyak. Dan itu antara kelebihan umat Nabi Muhammad SAW kan. Kita buat sikit je, Allah berikan ganjaran kita, kita banyak. Dan tak cukup itu. Nanti Nabi dah siapkan untuk kita semua satu syafaat di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Nabi kata apa? syafaati li ahli al-kaba'ir. Maknanya syafaatku untuk umatku adalah untuk yang melakukan dosa besar. Habis kami macam mana Ustaz yang tak lakukan dosa besar? Dapat juga syafaat tapi untuk naikkan darjat. Naikkan darjat kita. Kan mungkin kita dulu aa, dalam keadaan aa, tempat yang biasa-biasa, maka Allah naikkan darjat kita. Kan ha itu adalah aa, tentang kelebihan masing-masing nanti di sisi Allah Subhanahu wa taala. Waktu tuan-tuan rahmati oleh Allah sekalian kita beruntung. Contoh yang paling mudah kan? Yang paling mudah. Yang ramai kita tinggalkan. Bukan kat, bukan kat sini lah tuan-tuan Saya tak tahu kat sini kan Yang kita tinggalkan Saya pergi kuliah mana-mana lah tuan-tuan Kita tahu dah Semua dah hafal Mungkin semua dah hafal Dan mungkin semua dah dengar Tapi nak buat tu Sebabkan orang tak buat Tak buat Apa Nabi sebut Barang siapa yang pergi ke masjid kan Ke masjid Kemudian melaksanakan solat subuh kan Kemudian dia duduk di tempatnya Ingat Allah SWT Sehinggalah terbit matahari Kemudian dia mendirikan solat sunat dua rakaat, maknanya selepas waktu syuruk selepas syuruk dan beberapa 12 minit lebih kurang, kata ulama lebih kurang 12 minit selepas syuruk tu dibangun solat dua rakaat. Dan kalau kita dalam mazhab Syafi'i namanya solat sunat isyraq, maka Allah akan kurniakan uh, pahala haji yang sempurna dan umrah sempurna. Haji dan umrah sempurna, sempurna, sempurna. Nabi sebut tiga kali, sempurna, sempurna, sempurna. Tapi saya pergi kuliah mana-mana, lepas dia bangun semua bagus kan. Kita saya semayang pelik pula. Ustaz semayang apa tadi? <laughs> Padahal kita dengar dah. Ha. Tu tuan, nak pergi pada pahala haji ni bukanlah senang tuan. Kan? Ha, bukan bukan mudah untuk kita dapatkan pahala haji sempurna pula tu. Kan? Ha, sempur, sempurna. Bukan kata bila kita dah buat tak payah pergi haji. Ha, itu maknanya Nabi nak bagi kepada kita satu keadaan supaya manfaatkan umur kita ni sekali-sekala. Kalau tak boleh tiap hari, ada masa kita sekarang ni dengan kuliah kan. Dah memang ada dalam rumah Allah dah. Dah memang dalam ingat Allah dah. Kan? Jadi Sabtu Ahad kita dengan kuliah. Ha, kita duduk sekejap. Kemudian lepas je waktu dah diharamkan oleh Allah SWT untuk solat. Maka kita bangun solat sunat. Dengan mengharapkan... dapat kita apa yang dijanjikan oleh baginda Nabi Sallam. Satu kita ikut sunnah Nabi. Yang kedua dengan harapan kita manfaatkan umur umur kita. Kan, manfaatkan umur yang kita ada ni dengan amalan yang ringkas. Tapi sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu <tuh> alaihi wasallam tapi nak buat pun perlukan kesabaran perlukan kesabaran oh, tengok oh, tak ada orang buat pun nah, ini, nak kan jadi tak kena sabar juga kan ha buat tu keyakinan ni kadang-kadang timbul daripada ramai orang buat kan nah, tak ada orang buat eh, betul ke aku buat ni kan ha nah, tuan tu, nah, tu. keyakinan adalah dengan il ilmu dan nah, bila kita dah baca dah tentang ilmu tersebut dan maka kita cuba amalkan. Tuan-tuan, ini adalah perkara yang ringan. Allahumma salli ala senemat. Dan dari kata ulama, contohnya Syekh yang dalam kitab dia, dalam buku dia ringkas dia buku tuan. Dia, dia sebut 4 minit. Eh 4 bukan 4 minit. 15 saat. Bacaan 15 saat yang Nabi sebut masuk syurga. Kan? Bacaan 15 saat masuk syurga. Kan? Yang kita baca tadi iaitu Sayyidul Istiq Istighfar. Kan? Saya tuan-tuan terus terang. Kalau saya tak jadi imam, biasanya saya akan jadi imam di rumah di tempat saya. Kalau lepas sembahyang tu saya tak baca lepas tu saya tak ingat. Kan? Maknanya kalau lepas sembahyang sebelum saya baca doa saya baca, saya akan ingat. Kalau tak ingat, kalau tak ingat tu memang tak ingat sampai sampai siang nanti. Kan? Jadi saya cuba biasakan untuk baca sebelum doa tu supaya apa jemaah saya juga hafal saya dulu istighfar tersebut dan kemudian bila hafal nanti dia akan mudah mengamalkan tapi sebenarnya bukan tertentu pada lepas subuh saja sebahagian siang tapi kita nak ingatkan diri kita ni dan sebab apa sebab tu kita ni dalam dalam langkah kita berjemaah kan dalam langkah kita berjemaah saling ingat mengingat sesama lain Kan? Jadi imam tu zikir tu bukan paksa kita zikir. Tuan-tuan nak balik baliklah tapi dia ingatkan kita untuk sama-sama berzikir ingat Allah Subhanahu wa taala. Kan kalau dia paksa eh kau kena balik. Duduk dulu zikir. tak ada ha, kan? Ha, dia nak ingat sama saling mengingat antara kita tentang zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan kita baca. Kan ha, kita mampu. Pagi sekali, malam sekali. Ringkas je bacanya 15 saat. Ha, tapi Nabi kata siapa yang mati sebelum Malam, maka dia Masuk syurga, kan, kalau baca malam Mati sebelum terbit matahari Ataupun fajar, maka dia akan Masuk syurga, dan ringkas Sebab apa? Dalam Sayyidul Istighfar Adalah pengakuan seorang hamba Tuan-tuan, dalam kehidupan kita Yang banyak kita buat adalah Kita lupa kita hamba Allah Kan, sebab itu bila kita baca Allahumma anta rabbi La ilaha illa anta khalaqtani Wa ana abduka Aku ni hambamu ya Allah Mudah-mudahan dengan perkataan kita itu Kita ingatkan kita hamba Allah Bila kita hamba Allah Maka kita akan lihat orang lain juga adalah sebagai hamba Allah SWT Dan kita melakukan kebaikan kepada kepada mereka Dan tanpa kita memilih siapakah yang perlu kita lakukan kebaik, kebaikan Tuan-tuan rahmati oleh Allah sekalian Jadi tuan-tuan Maksudnya -tuan, tuan-tuan rahmati oleh Allah sekalian Umur kita ni modal kita Kalau kita gunakan baik modal kita Maka untunglah kita nanti di akhir di akhirat tapi kalau kita tak ada modal Modal kita yang Allah bagi ni Kita gunakan dengan sebaiknya Rugilah kita di akhirat Macam orang berniaga Ada modal Tapi tak pandai berniaga Tak ada tak ada ilmu untuk berniaga Maka rugilah dia Dan kita Alhamdulillah Allah gunakan sedikit ilmu Bagaimana untuk kita berniaga dengan cara yang baik Bagaimanakah untuk kita mendapatkan keuntungan yang baik Maka mudah-mudahan dengan modal yang kita ada Dan bekal ilmu yang kita ada dan akhirnya kita akan mendapat keuntungan di dunia dan dan di akhirat. Tuan-tuan dirahmati -tuan, oleh Allah sekalian, itu saja pada pagi hari ini mudah-mudahan perkongsian tiga ayat yang hampir sama ini akan memberikan kebaikan untuk saya sendiri khususnya bahawasanya saya diuji untuk bagaimanakah melakukan amalan yang terbaik. Kita semua diuji untuk bagaimanakah untuk melakukan amalan yang terbaik dan masyarakat kita juga diuji untuk melakukan amalan yang terbaik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala yang mana semua sama-sama kita akan dapatkan manfaatnya sama ada di dunia ataupun di akhir di akhirat. Ada orang yang Allah segerakan di dunia, Allah ada yang Allah tertangguhkan tangguhkan nanti di akhir di akhirat. Wallahu a'lam wa bisawab. Aku lu kau lihada wa wa lakum wa isail muslimina wal muslimat yang baik itu daripada Allah kita akhir dengan doa a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi washabihi ajmain allahumma rahhamna bil qur'an waj'alhu lana imama wa nuran wa huda wa rahma allahumma dzakkirna minhuma nasina wa allimna minhuma jahilna wa juzna tilawatahu ana allaydi wa atraf anhar wajaal lana hujjata ya rabbal alamin allahumma fakkihna wa fakkih ahlana wa qarabatil lana fi dinina allahumma fahhimna wa fahim ahlana allahumma allimna wa allim ahlana ulul qur'an binuridika ya allah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayidina muhammad walhamdulillahi rabbil alamin dan yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala kekurangan dari saya sendiri. Saya mohon maaf sekiranya ada kekurangan atau kesilapan ataupun ada yang menyinggung hati sama-sama kita saling memaafkan. Asalnya yang baik itu daripada Allah kita akhirnya tasbih kafas Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika ashadu alla illaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal asr innal insana lafi illa alladhina amanu wa tawassaw wa tawassaw. Aku lu kau lihat dan wasafil adzim ali walakum oleh sair muslimin al muslimat. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.